Okay. Okay, nampak apa ni? Slide share ni. Baik. Eh? Nampak, nampak. Baik. Okay, terima kasih. Okey. So kita tengok seterusnya huruf kaf. Okey, huruf kaf eh. Okey, macam mana untuk kita eh? Saya nak share whiteboard. Ya. Okay, alright. So, okay, macam mana kita nak tulis huruf K? Macam mana? Okay, huruf K ni, K. Okay, kita buat rumah dia dulu, okay. Lepas tu kita letak Hamzah di dalam. Okay, tuan-puan ada ni tak? Ada ada pen dengan kertas tak? Kalau ada, okay, cuba buat huruf kaf dulu. Kaf buat macam tu dan letak Hamzah di dalam. Okay, boleh. Okay, cuba buat. Okay. Itulah kaf yang sebenarnya. Boleh eh? Hello. Kau. Alright. Okay. Jom kita tengok. Okay. Bacaan pada huruf kaf. Okay. Bacaan pada huruf kaf. Okay. Macam mana huruf kaf? Pada apa ni? Baris di atas. Okay. Dia akan berbunyi ka. Ta. Ka. Ta. Ka. Okay. Alhamdulillah. Okay. Kita sebenarnya dalam kita belajar bacaan ataupun huruf-huruf yang kita kenal ni, semua sekali huruf adalah kita nak dalam tamhid ni kita nak belajar supaya kita kenal bunyi huruf. Okay, bunyi huruf. Sebanyak 336 okay, bunyi. Okay. Yang tadi kita dah belajar waw kan? Okay. Waw tu sendiri huruf huruf waw yang tak ada baris satu. Okay. Kalau kita tengok bacaan pendek ni, okay, dia ada wa, wi, wu. Yang ni dah tiga kan? Tiga campur tiga, okay, jadi 6, 7 dah kan. Campur yang ni. Okay. Dan yang ni jadi 10. 3, 6, 9, 10 dah. Ni tanpa ni lah. Tanpa baris. Okay. Manakala kalau kita sampur apa ni? Tanwin lagi. Eh, sorry. Sabdu. Sukun. So, semua sekali adalah 12. Untuk satu huruf. Okey. 12 campur kali dengan 29 huruf hijaiyah. So dapatlah 336 bunyi. So itulah yang kita akan belajar dalam tamhid ni. So, kita nak kenal bunyi ataupun inilah keluar bunyi pada mulut kita. Makhraj.
Okey, bunyi 336 bunyi. Kita nak tahu tu. Okey, so pada malam ni kita akan sambung pada huruf kaf. Okay. Huruf kaf. Okey, huruf kaf. Alright. So kita tengok pada bacaan pendek. Okey, ka. Okey, kalau dia baris atas. Ka. Oh, sama-sama ka. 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 Okey, baris bawah dia kena senyum. Ki. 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 Okey, kalau dia depan jadi ku. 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 Okey. Macam mana dia apa ni? Huruf kaf tu keluar. Ha? Tengah lidah kita sentuh pada lidah tengah lidah sentuh pada lelangit tengah. Kaf. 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 Ya. Ha, tengah lidah bersentuhan pada lelangit tengah. Ka. Ka. U. Ya. Alright. So macam mana nak ketuk huruf kakiku? Okay. Pada huruf K, kena kanan. K. Okay. Untuk ki, kiri. Ki. Okay. Dan kalau depan, ku kanan lagi. Boleh eh? K, ki, ku. Okay. Kalau sambunglah. Okey, boleh sebut sama-sama tanpa alat ketuk. Ka, A, ki, ki, ku. ku. Okey, sebut satu, dua, mula. A, ki, Ki, ku. ku. Sekali lagi sekali. Ka, A, ki, ki, ku. Okey, alhamdulillah. Okey, sedia alat ketuk. Ka, ki, ku. Okay, ready. Satu, dua, mula. Okay, lagi sekali. Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Okay, kita tengok pada bacaan mat. Okay, kita tengok pada bacaan mat. Okay, tengok pada bacaan mat. Okay, apabila ia panjang, kita akan ketuk dua kali. Okay, ka tu adalah kalau huruf depan ataupun baris atas dia akan ada alif di belakang. Okay, ka, ka. Yeah. Okay, sebut tanpa alat ketuk. Ka. Ka. Campur bacaan pendek dan mat pada ka. Okay, ready. Satu, dua, mula. Ka. Ka. Okay, alhamdulillah. Okay. Okay. Cuba baca untuk yang boleh. Nampak tak? Okay, ready? Okay, ready. Alat ketuk daripada kanan ke kiri. Okay, satu, dua, mula. Ka-ki-ku. Lagi sekali. Ka-ki-ku. Okay, daripada bawah, daripada kanan ke bawah. Okay, ready. Satu, dua, mula. Ka-ki-ku. Ka. Okay, alat ketuk. Okay, sedia alat ketuk. Jadi satu, dua, mula.
Kaki. Kaki. Okay, alhamdulillah. Daripada bawah, daripada belakang, naik ke atas. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay. Ready? Daripada tengah, turun ke bawah, terus ke kanan. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Okay, daripada bawah. Okay. Daripada sini. Okay, daripada tengah. Naik ke atas, ke belakang. Okay, jadi. Satu, dua, mula. Okay, daripada tengah, daripada tengah, turun ke bawah, naik ke atas. Okay, ready? Satu, dua, mula. Alhamdulillah, daripada tengah, turun ke bawah, naik ke tengah, okay, naik ke atas. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Alright. Okay. Ambil daripada bawah, daripada atas, turun ke bawah, naik ke atas dan turun ke bawah. Kita buat zigzag. Okay, sedia alat ketuk. Satu, dua, mula. Alhamdulillah. Okay, daripada sini naik ke atas. Ke kiri. Okay. Alright, sedia. Satu, dua, mula. Okay, daripada bawah, naik ke atas, turun ke bawah. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Okay, kita tengok lagi huruf yang kita akan belajar. Okay, baris. Okay, sorry. Apa ni? Mat panjang. Bacaan panjang. Okay, bacaan panjang untuk yang kedua adalah ki. Bila dia baris bawah, dia akan ada ya di belakang. Mat. Bacaan mat. Okay. Jadi macam mana dia ada dua huruf. Jadi dua, dua ketukan. I, I, I. Yeah. Alright, sedia alat ketuk. Bacaan pendek, bacaan mat. Satu dan dua. Jadi, satu, dua, mula. Kakiku, kakiku. Okay, lagi sekali. Tanpa alat ketuk. Okay, ambil yang dua saja. Jangan ambil yang baris depan. Ambil baris bawah. Okay. Untuk mat tu. Alright. Sedia alat ketuk. Satu, dua, mula. Kaki. Kaki. Okay, alhamdulillah. Okey, seterusnya kita baca bacaan mat pada baris hadapan. Okey, baris hadapan ni dia biasanya adalah di belakangnya huruf waw. Okey. Alright. U bunyinya u kena muncung di depan. Ku. Okey.
Ketuk macam mana? Ku ku ya. Okay, ready. Sebut dulu ku Ku satu dua mula. ku Ku. Okay, lagi sekali. ku Ku. Okay. Alat ketuk ready. ku Bacaan pendek campur bacaan panjang. Okay, sedia. Satu, dua, mula. Kaki ku kaki ku. Okay, bagus, bagus. Okay. Alright. Kita tengok latihan untuk kaf. Okay. Cuba ketuk yang depan, nah yang depan dahulu. Okay, ready. Okay, daripada kanan ke kiri. Alat ketuk. Satu, dua, mula. Ku. Okay, macam mana? Ah, macam mana ketukan dia? Kaki ku. Okay, boleh? Okay, daripada atas turun ke bawah. Okay, ready? Alat ketuk slow-slow ya, slow-slow. Ready? Satu, dua, mula. Okey. Daripada bawah ke kiri. Jadi alat ketuk satu, dua, mula. Okey. Daripada atas, daripada bawah naik ke atas. Okey, ready? Alat ketuk satu, dua, mula. Okay. Daripada tengah turun ke bawah. Okay, ready? Alat ketuk satu, dua, mula. Okay, Alhamdulillah. Okay, ambil daripada atas ni, atas belakang, turun sampai ke bawah depan. Okay, ready, sedia. Satu, dua, mula. Okay, Alhamdulillah. Okay, berhenti pada kanan ke kiri? Kiri. Ha? Kiri, kiri. Sebab dia genap. Okay. Alright. Ambil daripada atas, turun ke bawah. Okay. Dari atas, kanan, ke kiri, turun ke baris bawah kiri. Okay. Sedia alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, Alhamdulillah. Daripada bawah, daripada atas, turun ke bawah. Okay, terus naik dan turun. Okay, ready? Kita buat zigzag. Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, kalau boleh, okay,
kalau kita nak baca huruf ke bawah, kena biasanya kena senyum, senyum. Ki, jangan ki ki ha. Okay, boleh eh? Ki kalau dia depan dia kena kenapa? Muncung. Ku ku supaya kita menjelaskan sifat huruf tu. Ku, okay. Ki, kena senyum. Boleh eh? Okay, lagi sekali. Daripada atas, daripada bawah, turun ke atas, ke kanan. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Ku, Alhamdulillah. Alright. Daripada bawah, naik ke atas, turun dan naik. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah, bagus. Okay, cuba sambung yang bawah ni ke hujung. Okay, ready? Alat ketuk. Okay, bacaan pendek plus bacaan panjang. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Ke atas. Ke atas. Ka. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, tengah. Ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, alhamdulillah. Alright, so kita tengok seterusnya. Okay, bacaan tanwin. Kita masuk bacaan tanwin. Okay, kalau bacaan tanwin ni saya sebutkan tadi, kena kena wakafkan, okay, kena sukunkan nun. Okay, kena sukunkan nun. Kan, okay, kan, yeah. Okay, sama-sama sebut kan. Okay, sekali. Kan. Okay, bagus. Okay. Yang kedua adalah kin. Kin. Lagi sekali. Kin. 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 Okay. Yang ketiga, yang terakhir adalah kun. Kun. Okay. Dia kena muncung dulu. Kun. Ya. Yeah. Okay, lagi sekali. Ready? Satu, dua, mula. Kun. Lagi sekali. Kun. Okay. Alright. Okay, cuba ketuk. Kan. Kin. Kun. Macam mana? Kan. Kin. Kun. Okay, boleh eh? Okay, cuba sebut tanpa alat ketuk. Okay, ketiga-tiga huruf tu bacaan tanwin. Jadi, satu, dua, mula. Kan mungkin pun kan kin kun ya. Yeah. Alright, alat ketuk.
Okay, ready? Satu, dua, mula. Kan Okay. Alright. Ambil daripada bacaan pendek, campur bacaan mat dan ambil yang pertama bacaan tanwin. Okay, ready? Satu, dua, mula. kan In kaki kaki kan. kan Okay. Alright. Bacaan pendek, bacaan panjang dan ambil yang bacaan tanwin kan dan juga kin sahaja. Alright, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Kakiku, kan mungkin. Okay, Alhamdulillah. Okay, ambil bacaan tanwin kun. Okay, ambil ketiga-tiga bacaan pendek, bacaan mat dan juga bacaan tanwin. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Kakiku, Kan pun okay. baca Cuba sekali. Puan Iza saja, Puan Iza. Ah, ya. Cuba ketuk pada bacaan pendek, bacaan panjang dan bacaan tanwin. Huruf Okey. kaf. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, untuk bacaan pendek. Okay, bacaan pendek. Dia kena kakiku ka. Leh. Okay. Okay, tak perlu kakiku. Ha. Okay. Yang tu jadi panjang dah. Okay. Okay, boleh eh? Alright, sekali lagi. Bacaan pendek, bacaan panjang dan tanwin. Okay, ready? Alat ketuk. Satu. Sabar dulu, sabar dulu. Belum lagi eh? Ya Satu Allah. lagi. Satu. Dua. Mula. Kakiku, kakiku, Ya, Alhamdulillah. Okay. Cik Zul. Cik Zul. Ya. Okay, ambil daripada bacaan tanwin. Okay. Bacaan tanwin saja. Bacaan tanwin sahaja. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Kan pin kun. Okey. Kali ini ambil bacaan pendek dan juga bacaan panjang. Okey, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Kakiku, kakiku. Okey, bagus, bagus. Okey, kita tengok untuk latihan. Okey, latihan. Cuba baca pada baris atas. Okey, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Kan Okey. Puan Zila ada ke? Ada? Ada bersama saya? Okey. Ambil daripada bawah. Kita ambil daripada, sorry. Ya.
Okey, cuba baca pada baris atas ke bawah. Boleh? Okey, Okay. ready? Sedia. Satu, dua, mula. Dan mungkin Lagi sekali. dan Satu, dua, mula. mungkin Terus. mana? Okey. Fazila masih lagi ada dengan saya. Ada kan? Okey. Alright. So, seterusnya kita tengok daripada bawah, daripada atas turun ke bawah. Okey, daripada atas turun ke bawah. Okey, ready? Satu, dua, mula. Dan Ni ni, eh, sorry sorry. Daripada hujung atas ni ke bawah kanan. Okay, jadi satu, dua, mula. Mungkin. Okay. Alright. Ambil daripada tengah, turun ke bawah. Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay. Ambil daripada bawah, turun naik ke atas, lepas tu turun ke bawah ni. Okay. Ready, alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, Alhamdulillah. Okay, daripada atas. Okay, daripada atas. Turun ke bawah. Lepas tu naik. Okay, boleh eh? Okay, ready? Satu, dua, mula. Okay, boleh eh? Alright. Bila, apabila kita sebut baris tanwin depan, kita kena sebut macam mana? Kena muncung dulu. Kena muncung dahulu. Lepas tu kita sukunkan dengan nun. Kun. Kun. Ha, kun. Okay, boleh ya? Kalau kita sebut yang baris bawah, okay, tanwin baris bawah, kin. Kin. Ha, kena senyum. Kin. Boleh ya? Alright. Baca baris bawah sahaja. Okay, ready? Satu, dua, mula. In pun kan. Okay. Naik atas daripada bawah, naik ke atas baris ke tengah ni. Tengah ni. Okay, ready? Sedia. Satu, dua, mula. Kan kin. Okay, Alhamdulillah. Okay, ambil daripada atas, turun ke sini. Kita buat zigzag. Okay, zag eh. Sini. Okay. Okay, ready. Satu,
Dua. Mulai. Dan kun kan kun kan kun kan Okay. Lagi pada atas, turun ke bawah, okay, ke kanan, naik ke atas, ke kanan lagi, turun. Okay, zigzag eh. Okay, ready. Alat ketuk. Okay, alat ketuk. Ready. Satu, dua, mula. Kun kin kan kun kan kin kan kin. Alhamdulillah. Right. Nanti kita akan masuk huruf lam. Okay, kita rehat dulu 10 minit. Okay, kita jumpa pada 10.05. Cakaplah kat teacher. Apa yang main? Okay.
Okey, baik. Kita sambung. Okey, pada huruf yang seterusnya iaitu huruf lam. Okey. Cuba sebut sama-sama lam. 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 Lagi sekali, lam. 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 Okey, bagus. Okey, baris atas dia akan jadi la. Okay, La. sebut sama-sama. La. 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 Okay, bagus. Baris bawah kena senyum. Li. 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 Baris depan kena muncung. Lu. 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 Okay, macam mana kita gabungkan bunyinya? La, li, lu. La di Oh, lu. okay, lagi sekali. La, li, lu. La La, li li. lu. Okay, ketukan macam mana? La kanan. Okay, la. Okay, kalau li kiri. Li dan lu kanan. Lu. Okay. La, li, lu. La, li, lu. Boleh? Okay, Yeah. ready. Okay, ready. Sebut dulu tanpa alat ketuk. Bacaan pendek untuk huruf lam. Satu, dua, mula. La La. li lu. Okey, sedia alat ketuk. Okey, ready. Alat ketuk. Satu, dua, mula. La La. li lu. Okey, lagi sekali. Satu, dua, mula. La La. li lu lu. Okey, bagus. Okey, kita tengok pada latihan yang seterusnya. Yang ni baca lagi. Belum ya? Okey. Ready? Okey, baca atas dahulu. Okey, ready? Satu, dua, mula. La Ali. li lu. Okey, alat ketuk. Ready? Satu, dua, mula. La li Ali. lu. Okey, daripada atas ke bawah. Alat ketuk. Ready. Satu, dua, mula. La Ya. lu. Yeah. Lu li la. Okey. Bila baris bawah, dia kena senyum. Bila baris atas, dia kena muncung. Ya. Yeah. Li. Lu. Cukupkan sifat pada baris-baris berkenaan. Boleh ya? Okey, kalau dia baris atas, kebanyakannya dia kena menganga mulut. Membuka mulut. La. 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 Okey. Ready? Daripada atas, turun ke bawah, ke kiri. Jadi alat ketuk satu, dua, mula. La li La. la lu li lu la la. Okey, daripada tengah turun naik ke atas. Okey, ready? Satu, dua, mula. Di la. Li
Lalu, Lu. lalilu. Okey, bagus. Daripada atas ni turun ke bawah, pergi ke kanan. Okey, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Lu, li, la, lu, li. Okey, bagus. Daripada tengah ke kanan. Okey, ready? Satu, dua, mula. Li, La, la, lu, la, lu, li, li, lu, okey, la. dia akan berhenti pada kanan ke kiri? Tapi Kiri. Kiri, okey, bagus. Okey, daripada atas, okey, turun ke bawah, ke tengah ni. Okey, lepas tu turun terus ke bawah. Okey, jadi ada ketuk. Satu, dua, mula. La, lu, la, li, la. Okey. Daripada atas turun ke bawah. Okey, turun ke bawah sini. Okey. Ready? Satu, dua, mula. Lu, li, la, lu, li. Okey. Daripada bawah naik ke atas, turun ke bawah dan naik ke atas. Okey, zigzag. Jadi satu, dua, mula. La, Mana? Kata zigzag. Ah, zigzag, zigzag. Saya saja je tu. Supaya tak mengantuk. Ha, tengok je nak cuba nak ni. Ha. Okay. Okay, lagi sekali zigzag. Okay, ready? Satu, dua, mula. La, lu, li, lu, la, li, lu, li, la. Lagi sekali daripada atas zigzag naik ke atas ni. Okay, li. Okay, jadi satu, dua, mula. La, li, lu, li, la, lu, li, lu, la. Okay, bagus. Alhamdulillah. Okay, kita tengok seterusnya. Okey, bacaan panjang. Okey, bacaan mat. Macam mana bacaan mat? La, li, lu. Ni eh? La, li, lu. Okey. La, li, lu. Okey, boleh? Sebut dulu la. La. Okay, lagi sekali. Ready? Satu, dua, mula. La. La. Di. Okay, la saja, la saja dulu. Sabar dulu. Okay, baris bawah. Baris bawah bunyinya li. Li. Okay, boleh sebut sama-sama? Li. Li. Okay, lagi sekali. Li. Okey, baris depan. Lu. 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 Kena munculkan lu. Mulut. Lu. Lu. Okey, ready? Sebut sama-sama. Satu, dua, mula. La. Lu dulu. Sabar, sabar. Wah, nak pergi mana ni? Okey, ready? Baris depan sahaja. Lu. Okey, ready? Satu, dua, mula. Lu. Lagi sekali. Lu. Okey. Okey, barulah campur ketiga-tiga huruf tu. La, li, lu. Boleh? Okey, ready? Satu, tapaklah ketuk. Satu, dua, mula. La, li, lu. Okey, lagi sekali.
La, La, li, lu. Okay, angkat anak ketuk. La, li, lu. Okay, ready? Satu, Okay. dua, mula. La, La, li, lu. Lu. Okay, kita tengok latihan yang seterusnya. Okay, cuba baca daripada atas turun ke bawah. Okay, ready? Alat ketuk. Alat ketuk. Ready? Satu, dua, mula. La, lu, li, Okay. Nah, kolam yang kedua. Ready? Satu, dua, mula. Li, la, lu. Okey, daripada atas turun ke bawah. Kolam yang ketiga. Ready? Satu, dua, mula. Lu, li, la. Okey, cuba slow-slow. Lu, li, la. Okey, boleh? Eh? Okey, daripada bawah. Okey, naik ke atas. Daripada bawah ke kiri, naik ke atas. Okay, ready? Satu, dua, mula. Li, lu, la, li, lu, Okay. Daripada atas, turun ke bawah. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. la, lu, li, lu. Okay. Alright, cuba apa ni? Encik, encik pak. Wan Zila. Ya. Zila ada? Ada. Ada. Okay, cuba baca daripada kanan, daripada bawah, sorry. Daripada sini, tengah, naik ke atas. Okay, cuba. Ready, satu, alat ketuk, dua. Tengah naik ke atas. Okey, Tengah ke. daripada daripada tengah naik ke atas. Daripada tengah kiri naik ke atas. Ya. Yeah? Faham? Okey. Faham. Okey, ready, alat ketuk, satu, dua, mula. Lu, la, i, lu. Okay, lagi sekali, lagi sekali. Satu, dua, mula. Lu, la, li, lu. Okey, betul. Alhamdulillah. Berhenti pada kanan ke kiri? Kanan. Kanan. Kiri, kiri. Sorry, kiri. Okey, betul. Okey, Cik Zul Haidi. Cik Zul. Okey. Okey, tengah. Atas daripada bawah, tengah, naik ke atas, ke kiri, turun. Okey, boleh? Eh? Okay, ready? Satu, dua, mula. Lula, li, lu, la. Okey, ada lah ketuk kan? Dah, Ketuk dah. tadi. Ha, ketuk. Ha. Okay. Okay, Puan Iza. Ya. Yeah. Iza, okay. Ambil daripada bawah, daripada bawah ni. Okay. Naik ke atas. Okay, lepas tu ke kiri turun ke bawah. Okay. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Bagus, alhamdulillah. Okey, kita tengok pula kepada ayat yang seterusnya. Bacaan tanwin. Okey, bacaan tanwin. Okey, bacaan tanwin kena kenapa? Sukunkan nun belakang. Okey, lan lan. Nah, dia ada dengung sikit dekat belakang. Lan. Ya. Yeah. Alright.
So sebut sama-sama lan. Lan, Lan. Lagi lan, sekali lan. lan. Okey. Baris bawah bunyi macam mana? Lin. Lin, Lin. lin, Lin. Okay, senyum dulu. Lin. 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 Ya, betul. Okey. Dan kalau depan dia kena muncung mulut. Lun. Lun, Okay, lagi sekali. Lun. lun, Lun. Lun. lun, lun. Okey. Bagus eh. Okey, cuba gabungkan. Lan, lin, lun. Okey. Okey, sedia. Okey, sedia. Dapatlah ketuk. Satu, dua, mula. Dan lin, lun. Okey, lagi sekali. Satu, dua, mula. Lan, lin, lun. Lun eh lun Lun, bukan LUNG long tu lun, long ni lun, kita lun, muncung dahulu lun lun, terus lun, kita muncung terus kita masuk ke dalam lun, nun okey lun, di akhir dengan lun, lidah kita naik ke atas sebab lun, tersentuh nun nun tu adalah hujung lun. lidah naik ke atas dari langit atas. Lan lun. Ya, lun. Okey. Cuba ambil daripada depan bacaan pendek kepada bacaan tanwin. Okey, ready tanpa alat ketuk dahulu. Satu, dua, mula. Dan lalu lalu lan lan lin lun. Okay. Alright. So Cik Zul, okay, cuba ketuk. Okay, sekali. Okay, baca dan juga ketuk bacaan pendek sampai bacaan tanwin. Okay, ready? Satu, dua, mula. Lali. Lali tu lan lin lun. Okey, habis. Pada kanan ke kiri? Kanan. Okey, kanan sebab dia. Ganjil. Ganjil ke genap? Ganjil. Okey. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Alright. So dia berhenti pada kanan lah. Okay. Alright. Okay. Puan. Yeah. Puan Zila boleh? Okay, boleh. Okay. Ambil daripada bacaan pendek kepada bacaan tanwin. Okay, ready? Alat ketuk. Satu, dua, mula. Tadi tak cakap apa daripada mana sebab bacaan pendek, okey, ke bacaan tanwin. panjang, bacaan tanwin. Okey. Okey. Alat ketuk. Ready? Okey, ready. Satu, dua, mula. La li lu la li lu lan. Laju, laju tu, laju. Laju. Lagi sekali, slow, slow. Okay. La, li, lu. La, li, lu. Lan, lin, lun. Ya? Yeah. Okay, ready? Ayat, alat ketuk. Satu, dua, mula. La, li, lu. La, li, lu,
Okey, dia berhenti pada kanan ke kiri? Kanan. Kanan, okey. Okey. La, li, lu. La, li, lu. Lan, lin, lun. Yeah. Okey. Seterusnya. Cik Iza. Okey, daripada bacaan Tanwin kepada bacaan pendek. Boleh ke? Lan, lil, lun, la, li, lu, la, li, lu. Okay. Boleh? Okay. Okey, sedia. Cuba eh. Okay. Sedia. Alat ketuk. Satu, dua, mula. Okay, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay. Okay, cuba baca sama-sama untuk latihan ni. Okay. Lan, lin, lun. Okay. Alright. Alat ketuk ready. Satu, dua, mula. Okay. Daripada atas turun ke bawah ke kiri. Okay, ready. Satu, dua, mula. Dan okey, daripada tengah. Okey, tengah saja. Okey, ready. Alat ketuk. Satu, dua, mula. dan Okey, Cik Zul. Sedia. Daripada tengah, daripada sini. Okey, daripada sini ke kiri, turun ke bawah, ke kiri. Boleh? Terima kasih. Okey, sedia. Satu, dua, mula. Dan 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 lun dan Bagus. Okey. Alhamdulillah. Okey. Cik Iza. Ya. Okey. Cuba baca Ya. daripada sini turun bawah dan turun ke bawah. Okey, ready alat ketuk. Macam mana L eh? Ha, ni L ni. lah. Oh. Ah, macam tu. Okey. Okey. Jadi dia satu, dua, mula. Okey. Alhamdulillah. Okey. Puan Zila. Okey. Ya. Jadi ready ke? Ready. Okey. Tengah naik atas. Eh, tengah Tengah. naik atas. Naik atas sampai Lun. lun. Ha. Okey. Okey, ready. Satu, dua, mula. Lun, lan, lin, lun. Alhamdulillah. Okey. Kita sampai di sini saja pada pada malam ini, insya-Allah. Minggu hadapan kita akan cuba untuk ungkapkan semua lagi. Kita akan cuba ulang. Okey. Dan kita jumpa pada minggu hadapan, insya-Allah. Okey, sebelum kita tutup, marilah sama-sama kita menutup perjumpaan dan juga apa ni kelas kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، ربي زدنا علما، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى وشفاء ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا آمين. تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. سلام يا سلام. أستاذ. أما كنت جمبا أيوه.